kasih sangat tuan semua support. Saya rasa mungkin tak boleh nak lama saya di sini sebab saya nak mengelakkan pada jalan jam tuan, dan lepas ni nak bergerak ke bawah sedikit. Boleh? Kawan-kawan nak saya stay di sini? Terima kasih pada jauh datang daripada Lumut pun ada semua ada. Ada berita pegang kebun untuk di atas semua kawan. Sekejap, kita nak tengok ada pelancong ke tak? Pelancong luar negara malam ni. Hello, hello. Hello people. Yeah. From Turkey. Yeah, of course, Yusuf. How are you, Yusuf? From Turkey. Come on. Yeah, from Turkey, from London, semua ada. Tony, are you okay, Tony? Hey, Tony. Not smoking. Where? Where my coffee? Coffee, coffee, where coffee? Dah, saya tahu dah sampai dah sajalah, caca sikit. Ada nak dengar lagu rock ke lagu slow? Cuba. Nak lagu rock atau slow? Boleh je lagu rock kan. Lebih pada rock pun boleh sebenarnya, tapi kita tak nak. Sebab macam mana saya cakap tadi, terlalu busy tempat ni, betul tak? Kita nak relax, kita tarik keadaan semua. Kita nak dengar semua nyanyi bersama malam ni tuan-tuan. Alhamdulillah, thank you so much untuk semua. Tanpa orang ramai di sini tuan-tuan, Bukit Bintang ni takkan meriah tuan-tuan. Terima kasih. Yeah.
Sunset.